KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri di hari yang indah ini. Wani akan sentiasa ingatkan anda semua. Mungkin kita semua ni walaupun beraya tak boleh ke mana, nak duduk rumah, beraya dengan keluarga. Wani nak ingatkan untuk sentiasalah patuh pada SOP. Sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Bagaimana caranya? Sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya. 1 meter dan ingat jika tiada urusan penting jangan keluar rumah. Okey? Alright, jom hari ini kita nak belajar subjek fizik dan kita mestilah nak tahu siapa guru kita hari ini kan? Jadi jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. merupakan ketua panitia fizik dan mempunyai 11 tahun pengalaman mengajar. Jadi inilah dia guru kita hari ini di studio, Cikgu Nur Syafiqah binti Haji Muhammad Idris dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Samad Petaling Jaya. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Mana apa khabar? Saya sihat alhamdulillah. alhamdulillah. Cantik Cikgu baju raya hari ini. Ini Samu baju ni. raya tahun bila ni Cikgu? Tahun, tahun ni punya. Tahun ni. Kan? ni. <tuh tuh> oh, Okey. Samalah lah. kadang-kadang sekarang ni ada orang yang macam malas nak beli baju, kita recycle balik kan? Ah, ya, betul. Mana wani nak recycle balik. Ah tapi cikgu cikgu baru uh, baju baru semangat pun mesti baru. Betul baru. cikgu. Betul Wani. Okey, hari ini cikgu mungkin uh, cikgu boleh kongsikan dengan kami semua apa tajuk yang telah dipilih untuk sama-sama kita belajar. Okey, assalamualaikum semua. Terima kasih Wani. Okey, pada hari ini uh, tajuk yang kita akan belajar ialah Uh, tingkatan lima, bab tingkatan lima, bab satu iaitu daya dan gerakan dua. Uh -huh. ha, yang kedua. Kenapa yang kedua? Yang pertama, daya gerakan satu, pelajar dah belajar masa tingkatan empat. Uh -huh. okay, bab ini adalah kesinambungan daripada yang mereka belajar tingkatan empat dulu tu. Okey. Uh -huh. Jadi sebenarnya uh, bagi cikgu sendiri, mengapa pentingnya untuk pelajar kuasai uh, topik ini? Okey, topik ini sangat penting kerana... Um, uh, dia melibatkan uh, banyak pemahaman yang wani uh -huh. dan banyak matematik di dalamnya. Okey, dan daripada tingkatan 4 itu, mereka belajar tentang uh, kinematik. Hmm. Okey, uh, ke kenapa dibahagikan kepada dua ini? Okey, hmm. sebab masa KBSM dulu, so, uh, silibus lama, uh, bab ini terlalu panjang. Hmm. Okey, so bila KSSM dikeluarkan, mereka bahagikan dua dan bab kinematik uh, bab kinematik lebih kepada tingkatan 4 hmm. dan tingkatan 5 lebih kepada dinamik. Ya. Dinamik maksudnya pergerakan, tapi yang melibatkan daya. Okay. Dikata empat pergerakan juga, tapi tidak melibatkan daya. Okay, hmm. baik itu dia sedikit pengenalan topik daripada cikgu kita hari ini. Jadi sekarang ni cikgu kita nak dengarkan pula lah pandangan calon SPM mengenai subjek fizik. Mari kita dengarkan. Dede TV KPM. Subjek yang saya paling gemari ialah subjek fizik, kerana fizik dapat mengembangkan lagi pemikiran yang kritis dan meningkatkan lagi kemahiran menjawab penyelesaian masalah. Selain itu, saya percaya dan yakin bahawa fizik dapat mendorong kemajuan teknologi mempengaruhi masyarakat, persekitaran dan ekonomi. Contohnya, kereta elektrik. Kereta elektrik ini semakin berkembang di dunia ini dan manalah tahu satu hari nanti, Malaysia juga akan menggunakan kenderaan elektrik bagi menjimbulkan kos minyak yang digunakan saya mengambil aliran sains dan mata pelajaran fizik kerana saya berminat dengan space exploration. Dan saya yakin dan percaya mata pelajaran fizik ni dapat membuka peluang besar bagi saya pada masa hadapan. Saya suka subjek fizik kerana saya dapat mengetahui kenapa dunia berfungsi begini. Saya juga dapat menyelesaikan masalah dengan lebih senang. Contohnya, dalam bab ini, saya memahami bahawa jika kita memotong rumput menggunakan mesin pemotong, dia mengukur membolehkan mesin bergerak ke hadapan, mengatasi daya gerasat. Manakala daya komponen, daya menegak adalah ke bawah. Menyebabkan daya paduan ke bawah bertambah menjadikan rumput dapat dipotong dengan lebih efisien. Didik TV KPM. Itu je rata-rata mereka mengatakan subjek fizik ni adalah mudah dan kegemaran mereka cikgu. Ha adakah mungkin kerana fizik ini sebenarnya ada di sekeliling kita dalam kehidupan seharian kita cikgu? Ya betul Wani. Okey dalam topik ini pun banyak aplikasinya dalam kehidupan seharian Wani. Okey mm -hmm. contohnya sekarang kita nampak cahaya. Yeah. Ha okey uh, sekarang kalau bab ini kita lebih kepada daya bertindak ke atas objek. Mm -hmm. Ha okey so bila banyak dalam kehidupan seharian kita belajar subjek fizik, mereka lebih faham apa yang berlaku di sekeliling mereka. Ya. Yeah. Mm -hmm. Okey, jadi pentingnya kita belajar fizik kerana ia dapat orang kata memahamkan bahawa setiap yang ada di sekeliling kita ni ada sebenarnya penggunaan fizik itu. Ya, yeah, betul. Okey, jadi mm. cikgu sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita hari ini kita nak berehat seketika lah. Okay. Kita nak pastikan semua anak murid cikgu bersedia untuk kelas kita hari ini. <laughs> Maklumlah mereka semua dah syok makan raya cikgu. <laughs> kita <laughs> nak tengok juga mereka ada semangat lagi tak nak belajar hari ini. Jadi jom kita nak berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali selepas lepas ini dalam sukses SPM 2021 Dedek TV KPM Dedek TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry dalam subjek kita hari ini. Fizik dan topik yang telah dipilih adalah daya dan gerakan dua bersama dengan Cikgu Nur Syafika dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Samad Petaling Jaya. Okey baik Cikgu, bukan kita berdua sahaja yang akan bersama di studio hari ini. Ya betul. Kerana kita akan bersama-sama menjemput enam murid. Ah, anak murid Cikgu dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Samad. Jom kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum selamat amat sejahtera apa khabar semua Ah ha, boleh buka mikrofon kawan nak dengar suara anda semua apa khabar? khabar khabar baik Khabar baik kawan khabar baik, baik. Oh, ala jom-jom mesuar dulu cikgu okey jom kita nak per, minta anda perkenalkan nama umur dan cita-cita anda ha ini ambil subjek fizik ni mungkin ada yang nak jadi engineer ke nak jadi apa orang kata um, engineer berbagai bagai bidang sebenarnya jadi jom kita nak mereka perkenalkan nama kita mulakan dengan hal ini silakan Hai saya gacha Kak Wani dan cikgu. Nama saya Brandy Yap Kim, Boleh panggil saya Brandy. Umur saya 17 tahun dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang dentis. Alright, thank you Brandy. Aha, nampaknya Kak Wani nak minta Halini ni Brandy dah jawabkan dulu. Tak apa. Sekarang ni kita nak tanya Halini ada tak di sini? Shalini ya. Shalini ke namanya? Halini? Atau Shalini? Yeah, yeah, Okey, Shalini maafkan saya. Okey, jom kita nak minta Shalini tak. perkenalkan nama anda. Hai, selamat sejahtera kawan-kawan dengan Cikgu. Nama saya Shalini Painselum. Boleh panggil saya Shalini. Saya berumur 17 tahun dan saya ingin menjadi seorang pensyarah. Wow, pensyarah, lecturer. Okey, baik. Seterusnya kita ada Azman. Uh, Assalamualaikum a uh, Cikgu dan kawan-kawan Saya Nur Azman Syah bin Norihansyah. Saya berumur 17 tahun cita-cita uh, saya adalah untuk menjadi chemical engineer. Chemical engineer. Alright. Seterusnya kita ada Sidar. Selamat sejahtera cikgu dan kak Wani. Nama saya Sidar Manimaran. Boleh panggil saya Sidat. Saya berumur 17 tahun dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang mechanical engineer. Mechanical Engineer. Wow, semua hebat-hebat cerita-cerita mereka. Seterusnya kita ada Tinesh. Hello, selamat sejahtera cikgu dan Kak Wani. Nama saya Tinesh Raj. Boleh panggil saya Tinesh. Umur saya 17 dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang Aeronautical Engineer. Wow, itu dia Aeronautical Engineer. Dan akhir sekali kita ada Zahir. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada cikgu dan Kak Wani. Nama saya Muhammad Zahir bin Muhammad Syariman, boleh panggil saya Zahid. Saya berumur 17 tahun dan cita-cita saya adalah untuk menjadi Forensic Scientist. Orang oh, sing scientist. Wah, hebat hebatlah semua anak murid cikgu ni. Okey, so sama, -sama kita rawatkan mereka semua. Dan saya baru tahu cikgu. Ha, saya baru teringat bahawa sekolah cikgu ni adalah jiran sekolah saya sebenarnya. Oh, iya ke? Ha, sebab saya dari sekolah menengah perempuan Sri Aman. Oh, okay. ha, jadi mereka mesti tahulah ni sekolah Sri Aman ni. Ha, tapi Kak Wani dah habis sekolah dah. Kita jumpa di sini. Okey, <laughs> jadi jom kita nak mulakan dengan pembelajaran kita hari ini. Okay, ni cikgu. Okey, terima kasih Wani eh. Okey, so hari ini semua pelajar kita akan belajar Okey, subjek so, fizik, Tingkatan lima, bab satu itu daya dan gerakan dua. Okey, so apakah isi kandungan yang kita akan belajar hari ini? Okey, so hari ini kita akan te, um, fokus dengan tiga subtopik. Satu satu, daya paduan. Satu 2, Lerayan dua, daya. Dan satu tiga, keseimbangan daya. Okey, kita kena faham ketiga-tiga topik ini untuk menyelesaikan masalah daya. Okey, So, sebelum kita masuk kepada kita punya topik hari ini, cikgu nak tanya Wani. Wani, hmm. dapat cam tak dekat mana gambar ni? Oh, ini saya pernah pergi ke sini, cikgu berapa tahun yang lalu. Ah, ini Langkawi Sky Bridge. Ya, betul Wan ini. Inilah Langkawi Sky Bridge. Okey, cikgu nak tanya anak murid kat, yang tadi, mm -hmm. okey anak murid cikgu tadi, siapa yang pernah pergi sini dan apa yang boleh boleh ceritakan sikit tak apa yang mengagumkan tentang Langkawi Sky Bridge ni? Siapa pernah pergi? Siapa pernah pergi? Saya pernah pergi, cikgu. Ah, Sidar. Okey, okay. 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 Um, so langkah Sky Bridge ni untuk kita pergi sana kita kena naik cable car sebab ah uh, jambatan ini dibina dengan ketinggian uh, 160 meter atas paras laut. Mm -hmm. Jambatan ini bukan jambatan yang terpanjang tapi seni binanya menarik. Ah uh, ini kerana jambatan ini hanya digantung oleh 8 kabel dari satu tiang tunggalnya yang mempunyai ketinggian 85.1 meter juga. Mm -hmm. Tak agak tinggi. Dan jambatan ini juga melengkung untuk memberi pandangan yang maksimum kepada para pelancong. Wow, penjelasan sangat menarik ah. di situ. Terima kasih Sidar. Okey, cikgu tertarik dengan ayat Sidar. Sidar kata dia bukan terpanjang, bukan tertinggi, tapi dia sangat menarik dari segi seni bina dia. Mm -hmm. Okey, bayangkan lapan kabel ni saja menyokong jambatan itu. So, bila uh, jurutera arkitek untuk membina jambatan itu, mereka mesti kira berapakah daya tegangan pada setiap kabel. Mm -hmm. Okey, berapakah sudut dia? Okey, daripada situ supaya dia boleh menyokong berat jambatan itu, Okey berat jambatan dan juga pelancong yang berada di atasnya dan juga persekitaran lain seperti angin dan sebagainya. Mm -hmm. So topik yang kita akan bincang pada hari ini tentang daya paduan, leraian daya dan keseimbangan daya sangat berkait rapat dengan uh, seni bina ini. Okey, okay. okay. mari kita. Alright, sebelum Cikgu pergi ke seterusnya, okey Cikgu nak kita imbas kembali balik. Imbas kembali balik. Mm -hmm. Okey, kita dah belajar tingkatan 4 apakah maksud daya? Okey, daya ialah tarikan atau tolakan yang dikenakan ke atas sesuatu objek. Okey, dan daya ini ialah a uh, vektor uh, quantity vector. Okey, kalau pelajar masih ingat dekat tempat kita dah belajar, kuantiti vektor ialah kuantiti yang mempunyai magnitude dan arah. Okey. Alright, so cikgu nak tanya pelajar, lah. Masih dekat tempat dulu, macam mana kamu tunjukkan daya ni dalam menyelesaikan sesuatu masalah? Hmm, nah, siapa nak cuba? Boleh saya cuba juga? Okey, Zahid. Okey, Zahid. Alright. Okey, so kalau dalam penyelesaian masalah, daya dia ditunjukkan dengan anak panah tu. Dan so anak panah tu dia menunjukkan arah daya tersebut dan terdapat juga magnitude daya yang ditulis dalam unit Newton. So okay. contoh macam 10 Newton ke 20 Newton okay. macam itulah. Okey, bagus ha, Zahir. Bagus Zahir. Ya, saya masih ingat lagi empat tempat belajar dulu. <laughs> yeah. Okey, so kita tentukan daya dengan arah. Dia mesti ada arah. So arah itu menunjukkan arah daya anak panah. Okey, dengan anak panah ada arah daya dan juga ada magnitude. Okey, sama ada 10 Newton, 20 Newton dan sebagainya. Okey. Mm. Right, so hari ini kita akan belajar tentang daya paduan. Okey. So cikgu terangkan dulu apakah maksud daya paduan? So daya paduan ialah daya tunggal yang mewakili jumlah secara vektor dua atau lebih daya yang bertindak ke atas sesuatu objek. Mhm. Mm okey. So cikgu nak terangkan apakah maksud daya tunggal itu? Maksud daya tunggal. Ha, okey. Okay. So dekat depan ni a uh, cikgu ada uh, satu bongkah. Mm -hmm. Okey, satu objek. Okey. Contohnya ya daya yang bertindak ke atas objek ini ada okey ada orang tariklah ke sana uh -huh. okey dengan daya 7 Newton. Jadi, cikgu gunakan Lego. Satu blok ni 1 Newton. Okey. Okey juga 1 2 okey 3 4 5 6 okey dan yang ketujuh cikgu gunakan anak panah ni. Mhm. Uh -huh. Okey so ada 7 daya ke arah sana. Okey 1 2 3 4 5 6 7. Okey. Okey so objek ni akan bergerak. Okey bila objek bergerak, uh, automatik akan ada gaya daya geseran iaitu antara objek dan permukaan ini. Ya. Yeah. Okey, kita bayangkan uh, andaikan gaya geseran dia ialah 3 Newton. Uh, dan daya geseran ini mesti menentang arah objek. Uh -huh. Okey, so 3 Newton ke arah sana, okey, kita ada a uh, 7 Newton ke arah sini. Ya. Yeah. Okey, so bila cikgu tengokkan mereka macam ni, okey, cikgu gabungkan mereka macam ni. Okey, daripada 7 Newton ni, 3 Newton digunakan untuk mengatasi daya geseran. Aha. So, berapa yang tinggal sini? 1, 2, 3, 4. 4. 4. Okey, cikgu anggap sebagai blok yang lain. Eh? 1, 2, 3, 4. Okey, so inilah yang kita panggil sebagai daya tunggal yang bertindak ke atas objek itu. Okey. Ha. So, kita ada dua daya. Okey, tapi sebenarnya daya yang bertindak hanyalah 4 Newton ke arah sana iaitu daya tunggal. Ya, itulah kita, kita punya daya paduan. Okey. Ah, ha, okey yang mewakili jumlah secara vektor. Mhm. Mm ah, ha, okey. So seterusnya kita akan tengok bagaimana nak menentukan nilai daya paduan ini. Okey. So tadi cikgu cakap daya paduan ialah daya tunggal, okey, Dihasil daripada um hasil tambah antara dua daya secara vektor, okey. Mm -hmm. So apa itu vektor? Vektor maksudnya kita kena ambil kira arah dia. Ha, kita tak boleh tambahkan je. Kita kena ambil kira arah daya itu. So di sini kita ambil kira arah ke kanan ialah positif, arah ke kiri ialah negatif. negatif. Okey, ada dua keadaan. Yang pertama kita tengok daya bertindak pada arah yang sama. Okey, cikgu ada 5 Newton dan 12 Newton ke kanan. Dua-dua ke kanan. Maksudnya cikgu ada positif 5 tambah dengan positif 12. Uh -huh. Okey, kita tambahkan tapi kita kena ambil kira dia punya arah ya. So kita dapat 17 Newton ke kanan. kanan. Jadi, ha, so daripada dua anak panah tu kita boleh wakilkan dengan satu anak panah saja daya tunggal iaitu daya paduan 17 newton arah ke kanan. Mhm. Uh -huh. Okey. Uh, yang kedua, okey, kita ada daya juga dua daya tapi pada arah bertentangan. Okey, 12 newton ke kiri dan 5 newton ke kanan. Okay, kita kena tambahkan. Tapi ingat, daya paduan kita tambahkan secara vektor. Uh -huh. Kita ambil kira arah dia. So, 12 Newton negatif. di ke kiri. Okey, so negatif 12 tambah dengan 5, 5, Newton. So kita akan dapat negatif 7 Newton daya paduan. Mm -hmm. Negatif di sini memberi maksud arah dia ya. Okey, okay. okay aa, arah dia ke arah kiri. So bila kita nak lukis daya tunggal itu iaitu daya paduan, kita boleh lukis aa, anak panah ke arah kiri dan magnitudenya 7 Newton. Baik. Uh, okey, so cikgu nak pergi kepada soalan yang pertama. Okey. Ha, uh, okey, terangkan tadi cara tentukan daya paduan. Okey, siapa nak cuba soalan pertama ni? Soalan satu, siapa nak cuba? Ah, ha, soalan objektif ni. Saya cuba. Okey, okay. okay. Shali ni. Silakan. Okey, okay, um, okay Shali ni baca soalan Shali ni. Apakah daya panduan yang ber... ha, ya, Apakah daya panduan yang bertindak ke atas objektif bawah? Jawapannya A, kosong N, cikgu. Okey, kenapa kosong N, Kerana M, dua daya ini oh. ber... Kerana uh, dua daya ini bertindak pada arah bertentangan dan magnitude sama. Maka daya panduan ialah sifar. Okey, tengok jawapan dia. Betul. Bagus, Shalini. Okey, so, tadi cikgu cakap arah ke kanan positif, arah ke kiri negatif. Negatif. Dan uh, dalam situasi ini, dua-dua magnitude dia sama. Uh -huh. Okey. So, kita ada positif 9, tambah negatif 9. So, jawapan ialah kosong Newton. So, daya paduan ialah kosong Newton. Newton. Uh, Okey. So, maksudnya daya ini dalam keadaan seimbang. Uh -huh. Contoh main tarik tali. Mana pernah main tarik tali? Pernah, cikgu. Uh, so, kalau dua-dua tim kuat, dua-dua tim mengenakan daya yang sama, tali itu tak bergerak. Betul. Tapi ada daya yang bertindak. Tapi daya paduannya ialah sifar. Ya. Yeah, kosong. Uh, kosong. Okey. Kita pergi ke soalan kedua. Ah, ini tiada nilai, dia hanya menentukan yang manakah menunjukkan daya paduan maksimum yang bertindak ke atas bongkah kayu itu. Okey, uh -huh. siapa nak cuba soalan ni? Soalan dua. Ah, saya nak cuba cikgu. Okey. Okay. Cuba. Finish. Finish. F1, F2 dan F3 merupakan tiga daya yang tiga daya dengan sama magnitude yang bertindak ke atas satu bongkar kayu. Raja manakah yang menunjukkan daya paduan maksimum yang bertindak ke atas bongkar kayu itu? So, saya rasa jawapan ini A, cikgu. Awak rasa jawapan dia A? Ah itu rasa-rasa itu -rasa confident ke tidak tu? Confident, cikgu. <laughs> Okey, confident, tak, ada, bagus. Ada, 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 sebab, ada sebab. Apa sebab <laughs> dia? <laughs> sebab, sebab cikgu cakap tadi, bila kita perlu tambah daya pada arah yang sama, Manakala, kita perlu tolak daya pada arah yang berlainan. Daya pada daya yang bertindak pada jawapan A semua pada arah yang sama. Maka daya paduan maksimum dihasilkan. Oh, hmm. bagus sangat jelas sekali ya. Mari okay. kita lihat jawapannya. Ha ni ya, betul. Bagus ini. So, kita tengok eh. Ada tiga daya bertindak ke atas setiap bongkah F1, F2 dan F3. Okey. Kalau daya paduan untuk yang A dia semua tambah. Ya. So, dia di arah yang sama. Maka yes. dia daya paduannya terhasil ialah maksimum. Okey, yang lain ada arah yang berlainan. Mm -hmm. Salah satunya. Okey, so jawapan dia ialah A. So kita kena ingat uh, tips dekat sini, arah sama kita tambah, okey, arah berlainan kita tolak. Tapi cikgu saya nampak di sini kenapa susunannya itu lain-lain cikgu? Maksudnya F itu ah uh, susunannya berlain, tidak sama setiap soalan. Uh, susunan mana? F1, Kaksudnya, F2? Uh, contohnya F sama dengan F3, F1, F2. Seterusnya, oh. macam kat bawah tu F1, F2, F3. Ah, macam okay. mana pula tu cikgu? Tak apa Wani, dia, dia tambah. Kalau tambah depan belakang tak ada masalah. Uh mm -hmm. okay. cuma cikgu letak dekat belakang tu supaya pelajar nampaklah apa yang tambah, tambah yang sama, tolak yang lain. Okey. Ah, okay. Seboleh-bolehnya so, tambah dulu baru tolak. Ah, tak apa, ah, ikutlah kesesuaian ah, ikut kesesuai pelajar. Ikut <laughs> kesesuaian pelajar. Okey, baik. Right. Okey. Okey, seterusnya. Ah, ha, tadi kita cakap tentang daya pada satah yang sama kiri kanan. Uh -huh. Okay, daya yang jatuh pun ada juga daya paduan. Kalau jatuh, kalau bola jatuh ke bawah kita ada berat kita ada yeah. rintangan udara. Okay, tapi tak, se, tak, tak semestinya semua objek daya antara kiri dan kanan saja. Ada daya kalau boleh, ada daya juga yang bertindak secara berserenjang hmm. macam ni, okay, macam objek itu. Okay, yeah. so, seorang tarik dia ke atas atau tolak ke atas, seorang tarik dia ke kanan. Hmm. Apakah daya paduan dia? Okay. Hmm. So untuk menyelesaikan masalah ini, masalah ini ialah dua daya bertindak ke atas satu objek pada arah yang berserenjang ataupun 90 satu sama lain. Okey. Okey. Contohnya cakap 30 Newton ke atas 40 Newton. So yang pertama sekali, kita mesti kan kita mesti tentukan dulu daya paduan dia. Uh -huh. Okey. So untuk melukiskan daya paduan, kita lukiskan lengkapkan gambar rajah ini menjadi segi empat. So secara matematik, 30 Newton belah sana sama dengan tiga kalau kita tulis lukis segi empat tiga Newton kiri dan kanan adalah nilai sama. yang sama. Okay, dan 40 Newton atas dan bawah ialah nilai yang sama. sama. Okey daya paduan dia ialah kita sambungkan pepenjuru segi empat ini. Ah ha, itu ialah daya paduan kita. Mm -hmm. Okey so maksudnya dalam uh, kehidupan sebenar, objek ni tak bergerak ke atas atau ke kanan. Objek yeah. ni bergerak mengikut arah daya paduan. Sengit macam tu. Ya. Yeah. Ha, Okey. Okey, cikgu. Sebelum kita nak sambung dengan cara menjawab soalan ini, kita nak berehat seketika lah. Ha, kita nampak muka-muka anak murid cikgu mungkin ada yang macam alamat soalan ini macam makin mencabar saja. <laughs> jadi kita nak bagi mereka berehat seketika dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wadi Kerry dalam subjek hari ini fizik daya dan gerakan 2 bersama dengan cikgu kita cikgu Nur Syafika. Okey jom kita dah berehat seketika sebentar tadi dan kita nak sambung dengan menjawab soalan ini. Silakan cikgu. Okey tadi kita berhenti dekat daya paduan. Okey macam mana nak hitung daya paduan ini? Magnitude dia kita menggunakan rumus theorem Pythagoras di mana daya paduan tadi ialah hypotenuse. Okey, so cara tentukan hipotenus dia ialah C sama dengan punca kuasa A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Okey, kita masukkan nilai, kita dapat F sama dengan 50 Newton. Okey, kita juga boleh tentukan dia punya sudut daya paduan itu menggunakan rumus tangent theta sama dengan opposite bahagi adjacent. Okey, opposite ialah 30, adjacent sebelah ialah 40 Newton. Okey, kita masukkan, kita dapat theta ialah 36.9. So, dalam kehidupan saran kita, objek ini tidak bergerak, objek ini bergerak mengikut daya paduan okay, dengan magnitud 50 Newton dan pada sudut 36.9. Uh hmm. -huh. okay. okay, seterusnya kita tengok soalan uh, nombor tiga. Ni. Okay, siapa nak cuba? Siapa nak cuba jawab? Saya, cikgu. Okey, silakan. Okay, Sidak. Okay, Okey, so gambar eh, raja tine. berisi sudah, Eh, ke tine, <laughs> Okey, silakan. Uh, gambar raja menunjukkan pandangan dari atas dua peluncur ais yang menolak seorang lagi peluncur ais. Uh, Kesoalannya adalah manakah daya paduan situasi ini? Uh, saya rasa jawapannya adalah C, Cikgu. C. Si. Uh, okay. si. Betul kan? Si C. Betul sidas. Betul okay. sidas. Bagus. Alright, so macam inilah macam tadi kita buat tadi. Okey, kita anggap dia sebagai satu segi tiga dan kita menggunakan rumus teorem Pythagoras. Okey, susi so sama dengan punca kuasa 2, 8 kuasa 2 tambah 10 kuasa 2 terdapat F sama dengan 12.8. Uh -huh. Okey, seterusnya dalam topik ini kita perlu faham apa itu gambar rajah jasad bebas. Okey, okay, gambar rajah jasad bebas ialah gambar rajah yang menunjukkan semua daya yang bertindak ke atas objek itu saja. So dalam menyelesaikan masalah daya kita kena tengok apakah daya yang bertindak ke atas objek itu. Mm -hmm. Okey contohnya kita ada buku di atas meja. Buku tak bergerak betul? Betul. Tetapi so, ada daya yang bertindak iaitu pertama berat buku itu disebabkan oleh tarikan graviti mm -hmm. yang arahnya ke bawah kita label sebagai W iaitu weight. Okey. Dan jika tiada daya tindak balas ke atas buku itu akan jatuh betul? Mm -hmm. Buku tu tak jatuh. Buku tu tetap atas meja. Bermakna ada daya tindak balas iaitu ke atas. Yang kita panggil sebagai tindak balas normal. Kenapa normal? Dia macam garis normal. Macam kita belajar uh, cahaya ada garis normal. Mm uh -huh. ha, itu ialah, garis ini sentiasa berserenjang ataupun 90 darjah dengan permukaan. Okay, so kita akan lukis kita punya gambar rajah jasad bebas macam ni. Uh, Dari itu kena dekat buku. Ataupun buku tu kita wakilkan dengan satu objek. Uh -huh. Ada W ke bawah, ada R ke atas. Okay. Alright apa terjadi apakah yang uh, yang kita akan lihat gambarlah jasad bebas jika objek di atas satu condong okey kalau satu condong kita akan tengok dia ada berat ke bawah okey normal 90 darjah juga okey dan daya geseran ke atas sebab dia nak bergerak ke bawah okey berat ini juga boleh di uh, leraikan kepada wy dan wx ya yeah. okey alright seterusnya okey ini kalau objek tu bergerak Okey, kita ada daya tujah ke hadapan, dia bergerak ke hadapan. Okey, dan ada daya geseran ke belakang. Dan juga ada berat dan tindak balas normal. Uh -huh. Okey, ini gambar raja jasad bebas. Okey, kita nak tengok apakah hubungan antara gerakan objek dan daya paduan. So, kita tahu dalam kehidupan seharian, objek boleh menjadi pegun, bergerak dengan halaju mala atau bergerak dengan pecutan seragam. Okey kita akan gunakan rumus hukum gerakan Newton kedua yang pelajar dah belajar masa Tingkatan 4 F sama dengan ma. Mm -hmm. Okey jika objek pegun ataupun objek bergerak, pecutan ialah kosong. Okey kenapa pecutan kosong? Sebab okey kalau pegun memang tak bergeraklah. So pecutan kosong. Kalau bergerak dengan halaju malah, kita tengok rumus pecutan eh. Rumus pecutan ialah halaju akhir main tolak halaju awal. Jika halaju dia sama, halaju akhir tolak halaju awal sama akan jadi kosong. Maka pecutan mm -hmm. akan jadi kosong. Okey, tengok rumus ni, kalau pecutan kosong, F kita akan kosong. Maka daya paduan ialah sifar. Mhm. Ha okey. So bila daya paduan sifar, uh, berdasarkan gambar raja jasad bebas, berat sama dengan tindak balas normal, daya tujah sama dengan daya geser. Okey. Kalau objek bergerak dengan pecutan seragam, maksudnya pecutan dia tidak kosong. Maksudnya di dalam um, rumus F sama dengan MA daya paduan kita tidak kosong. Mm -hmm. Ha, maka daya paduan ada nilai. Okay, apakah nilai daya paduan itu? Daya paduan itu boleh jadi daya tujah tolak dengan daya geseran. So kita boleh kira lah berapa daya paduan dia. Okey. Okey, so kita aplikasikan konsep ni dalam soalan seterusnya, soalan nombor 4. Okey, kita ada rajah menunjukkan sebuah helikopter berdisip 4500 terbang pada kelajuan malah dan ketinggian tetap. Okey, siapa nak cuba jawab soalan A tu? Okey, Brandy boleh cuba soalan A. Oh, boleh cikgu. Dengan menggunakan gambar rajah jasad bebas, lukis daya-daya yang bertindak ke atas helikopter itu. Uh, so pertama, berat tu iaitu daya tarikan graviti ke bawah. Helikopter ini uh, terbang pada satu ketinggian. Jadi ada daya ke atas iaitu daya angkat. Uh, setelah itu, helikopter bergerak dengan halaju malar. Maka ada daya tujah ke hadapan dan pada yang sama, ada daya geseran arah bertentangan disebabkan oleh rintangan udara. Hmm. Okey. Ah ha, ini gambar yang Brandy terangkan tadi. Okey, okay. bagus Brandy. Okay. Bagus Brandy. Okey, okay. ada berat ke bawah, daya angkat ke atas, daya tujah dan rintangan udara. Itulah gambar rajah jasad bebas. Okay. kita yeah. boleh kira berdasarkan gambar ini. Okey. Okey, yang B, kita boleh panggil siapa nak cuba? Tinas nak cuba? Kita tanya Azman lah cikgu. Ha, Wani boleh dengar suara Azman lagi dari tadi ni. Oh, Azman. <laughs> Ha ah, you yes, saya. Yes. Ah, ha cuba Azman. B. Soalan B eh. Jap dia. Ya. Oh Azman tak buat lagi ya. Ha Azman tak buat sempat. lagi ya. Buat lagi tak sempat. Okey siapa yang dah siap? Kita tanya tadi siapa Tinesh. Tinesh siap? jawab. So, so, siapa Tinesh tadi? Okey. Ha boleh cikgu? Okey berapa Tinesh? Okay. Ha, ah so soalan memberitahu kita helikopter bergerak pada halaju malar. Maka daya paduan helikopter adalah kosong. Jadi kita tahu bila daya paduan helikopter kosong, rintangan udara akan sama dengan daya tujah iaitu 80,000 Newton. juga. Okey, betul. Soalan kata kelajuan dia malah. Malah maksudnya pecutan kosong, daya paduan juga kosong. Bila daya paduan kosong, daya tujah dengan daya rintangan sama. Okey. Dan daya berat dan daya angkat juga ialah sama. Jawapan dia 80,000 Newton. Newton. Okey. Alright. Alright, seterusnya C. Si... Siapa um, nak jawab si... C? Kita panggil lah. Brandy nak cuba lagi? Eh uh, boleh. Okay. Cuba Brandy. Okay, um, jika helikopter itu bergerak dengan kecepatan 22 ms minus 2 dan daya tujah 150,000 Newton, hitung magnitud rintangan udara yang bertindak ke atas helikopter itu. So helikopter sekarang dia bergerak dengan uh, pecutan. Jadi daya paduan tu bukan sifar. So pecutan tu boleh dikira melalui rumus F bersamaan dengan MA. F tu ialah daya paduan uh, iaitu daya tujah tolak dengan rintangan udara. So kita masukkan dalam formula F uh, tolak dengan MA macam saya dah uh, tulis kat sini. Uh, so uh, daya tujah tolak dengan daya rintangan bersamaan dengan uh, MA. Jadi kita masukkan uh, nilai daya tujah iaitu 150,000 serat, Newton tolak uh, daya rintangan uh, sama dengan 4,200 sorry 4,500 kg darab dengan 22 ms 2. Okay. Daya rintangan tu bersamaan dengan 150,000 Newton tolak dengan 99,000 kg ms 2. So kita akan dapat daya rintangan tu 51,000 Newton. Okey. Ha. Mari kita lihat. Betul ya jawapan Brandy? Okey, betul Brandy. Okay. Uh -huh. so, kita guna rumus F sama dengan MA. Okay. Mesti ingat F itu ialah daya paduan. Uh -huh. Okey, Selama ini kita ingat F itu satu daya dia. Tapi sekarang ni daya ada lebih daripada satu daya bertindak. Uh -huh. Ada daya tuja, ada rintangan udara. So, kita cari dulu daya paduan dia, ditolakkan. Okey, Dan kita akan boleh cari rintangan udara. Kita gantikan daya tuja. Macam Brandy terangkan. Jisim dan pecutan. Yang kita kira kita dapat rintangan udara ialah 51,000 Newton. Okey. Okay. Siap untuk soalan nombor empat. Mm Seterusnya -hmm. kita ada soalan lagi ke macam mana Syedka? Okey. Uh, kita ada tentang leraian daya pula. Okey. Okay. Mari kita. Okey. Leraian daya ialah terbalik daripada uh, daya paduan. Okey. Mm -hmm. Kali ini kita ada satu daya yang bertindak pada sudut. Dia tarik objek itu pada sudut. Okey. Daya ini boleh dileraikan kepada komponen X dan komponen Y. Okey. Macam mana nak cari pula nilai komponen X tu? Okey. So komponen x dengan komponen y macam tadi kita anggap kiri kanan sama atas bawah penilaian yang sama. Okey kita kita lihat daripada segi segi tiga sahaja. Mm -hmm. Okey inilah segi tiga. Okey kalau pelajar pernah ingat dia dah belajar so kah toa. So ialah sin o opposite h hypotenuse. Mm -hmm. Okey, ah, C ialah cos a, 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 a adjacent h hypotenuse. Okey dalam kes ini sudut dekat sana so fx ialah adjacent bersebelahan. Okey, Fy ialah opposite dan F ialah hypotenuse. Tenus. So nak cari Fx, kita boleh guna cos lah, dia adjacent sebelah. Uh -huh. Okey, so cos theta sama dengan adjacent iaitu Fx bahagi dengan hypotenuse iaitu F. Uh -huh. So Fx ialah F cos theta. Sama juga dengan sin, sin opposite. Okey, sorry, Fy, Fy ialah opposite. So kita guna sin, sin theta sama dengan opposite bahagi hypotenuse. Kita dapat Fy F sin theta. Uh -huh. Okey. Tapi pelajar kena ingat, tak selalu, tak semua soalan dia bagi sudut dekat bawah tu. Kadang-kadang dia boleh bagi sudut dekat atas. Betul. Bila sudut dekat atas, fx dah, dah, dah jadi opposite. Mm -hmm. So, fx bukan cos lagi. fx jadi sin. Ha, ini matematik je sahaja. Eh? <laughs> okay, so, apa yang pelajar kena ingat hanyalah, ini saja. kalau daya itu bersebelahan dengan sudut, kita guna cos. Jika daya itu bertentangan dengan sudut, kita guna sin. Baik. Ha, alright. Okey. Okey. Seterusnya, um, kita pergi kepada keseimbangan daya ni. Boleh, Cikgu? Okey, keseimbangan daya ialah daya-daya yang bertindak ke atas objek menghasilkan daya paduan sifar. Okey, contohnya batu ni, ni. Mm -hmm. Dia tak bergerak. Maksudnya daya yang bertindak ke atas batu itu daya paduan dia ialah sifar. Yeah. Daya paduan sifar bermaksud daya kiri dan kanan di arah bertentangan magnitude yang sama. Mhm. Mm Okey, atas bawah bertentangan magnitude yang sama. Ya, itu daya paduan sifar. Maksudnya daya paduan mengufuk dia sifar, daya paduan mendegak dia sifar. Mhm. Uh -huh. Okey. Alright, kita tengokkan satu soalan yang menggabungkan ketiga-tiga uh, pengetahuan kita tentang lerayan, daya, daya paduan dan keseimbangan daya. daya. Okey, contoh sini eh. Raja menunjukkan sebuah lampu isyarat berjisim 20 kg digantung menggunakan dua utas tali yang sama jenis. Hitungkan ketegangan tali tersebut. Hmm. Okey, siapa nak cuba soalan ni? Ya, Kalau boleh tak sempat pun, kita minta Zahir. Ha, Zahir nak cuba Zahir? Oh, uh, soalan susah cikgu. Boleh cikgu? Okey, Zahir cuba, bagi cikgu. idea je. Idea macam mana nak buat dia? Okey, cikgu. So, pertama sekali untuk soalan ni, kita kena lukis gambar raja jasad bebas yang cikgu cakap tadi. So, kita dapat memahamilah daya yang bertindak ke atas objek ni. So, berdasarkan raja ni, terdapat tiga daya yang bertindak iaitu berat yang ke bawah dan juga daya tegangan pada tali pertama yang ke kiri tu dan daya tegangan T pada tali kedua yang ke kanan. Mm uh -huh. Disebabkan kedua-dua tali ini dia sama dan ada pada yang sudut yang sama, ketegangan T tu ialah sama bagi dua-dua. So uh -huh. kita boleh boleh katakan sebagai T je lah, tak payah T1, T2. Mm. Betul Selepas cikgu. Itu, hmm, betul. Okay. Sambung Zahid. Selepas itu, kita boleh leraikan daya yang bertindak pada sudut macam cikgu cakap tadi ya, dalam lerayan daya 1.2 tegangan tali adalah pada sudut so tegangan T ni dia boleh dileraikan kepada komponen yang mengufuk Tx dan komponen menegak Ty so sudut, bersebelah, sudut bersebelahan dengan komponen mengufuk maka dia Tx ialah T cos, T cos theta sorry T cos theta sebab dia bersebelahan dengan komponen mengufuk Mana, manakala komponen menegak iaitu Ty bertentangan dengan sudut macam cikgu cakap tadi kalau dia bertentang dia kena guna t sin theta so hmm. lampu isyarat ni dia dalam keseimbangan dia tak bergerak so cikgu cakap tadi daya ke atas dan ke bawah ada sifar lah so maka daya paduan mengufuk dan menegak adalah sifar so untuk menghitung tegangan dia kita kena ambil kira komponen daya menegak iaitu ty di mana 2 2t t sin theta bersama dengan berat sebab sebab dia punya ke bawah tu daya ke bawah tu ialah w berat so 2t sin theta ialah berat so kalau kita masukkan nilai kita dapat 113.28 newton okey okay. wow penjelasan dia 10 markah cikgu <laughs> okey dia memang panjang sikit dia kena gabungkan apa yang kita belajar kan yeah. okey ya bagus zahir bagus ini saya cakap tadi ada tiga daya okey daya kat tali dan daya berat ah uh, lampu isyarat itu sendiri uh -huh. okey pertama macam cikgu cakap macam cik zai cakap kita lukis gambar raja jasad bebas dia okey kita ada berat kita ada t1 t2 zai cakap dia sama so uh -huh. t dengan t sama okey berat ni jangan lupa ya kita tukarkan kepada uh, newton iaitu g darab dengan pecutan graviti 6.81 so kita dapat 166.2 newton uh -huh. okey lepas itu kita leraikan apa yang kita boleh leraikan okey t ni kita boleh leraikan kepada x dan y komponen Okey, x yang kita cakap tadi dia bersebelahan dia jadi t cos theta. Okey, yang bertentangan iaitu y jadi t sin theta. Mm -hmm. Okey. So wan ni tengok sini, kalau keseimbangan kiri kanan sama, atas bawah kena sama. Sama. Okey, uh, uh, lampu isyarat tak bergerak. Mm -hmm. Okey, kiri kanan kita tahu kiri t cos theta, kanan pun t cos theta sama. Kita tak boleh cari t lah. Jadi yeah. So, kita guna komponen yang mengufuk. Mm -hmm. Okey, so cikgu ada 2t sin theta. Okay. T sin theta tambah T sin theta dua T sin theta sama dengan berat di ke bawah yang atas sama dengan yang bawah. Mm ha, -hmm. nah, kita masukkan nilai kita bawa uh, dua sin theta ke arah sana. kita dapat W bahagi dua sin theta masukkan nilai um, W dan theta dapatlah tegangan tali 113.28 Newton. Wow, itu dia jalan kerja yang penting untuk dapatkan satu markah di penghujungnya tu. Yeah, ha, betul satu tu. satu jawapan maafkan satu saya jawapan. satu markah pula cikgu. Mm. Okey, jadi kita dah jawab soalan enam di sini dan sekarang ini kita nak berehat seketika lah. Dan kita akan kembali selepas ini dalam Sukses ASN 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM The TV KPM Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kiri dalam subjek kita hari ini Fizik, Daya dan Gerakan 2 bersama dengan Cikgu Nur Syafika. Okey Cikgu, kita dah sampai ke segmen yang terakhir ni Cikgu sangat sekejap masa berlalu dan kita nak teruskan dengan pergi kesimpulan. Pergi ke kesimpulan, Cikgu mungkin nak tanya murid Cikgu kesimpulan yang mereka boleh simpulkan hari ini. Okey, saya panggil pelajar-pelajar saya siapa yang nak buat rumusan tentang apa yang kau belajar pada hari ini kau nak cuba yang pertama Azman apa rasa Azman Az ha. Azman? okay. Azman boleh terangkan sikit okay. apa yang um... okay. okey. Ya, okey. Um, saya rasa um, se ke fizik ni uh, boleh digunakanlah di aplikasi dalam kehidupan kita seharian. Macam uh, bangunan dan apa-apalah yang di sekeliling kita. Sekeliling kita. Okey, betul tak Azman? Kita boleh guna konsep ini untuk aplikasikan dalam kehidupan sahaja seperti pembinaan bangunan dan sebagainya. Yeah. Okey, siapa lagi nak buat kesimpulan hari ini? Shalini? Okey, apa yang Shalini belajar hari ini? Shalini tahu tentang apa hari ini? Uh, saya telah belajar tentang kesimbangan daya. Daya-daya mm -hmm. ini yang bertindak ke atas objek menghasilkan daya panduan sifar. Okey, betul. Itu okay. maksud kesimbangan daya itu. Mm -hmm. okay. Siapa lagi nak cuba? Ha. Uh, kita tunggu siapa yang si nak dah. cuba. Sidas? Ah yes saya, saya mm -hmm. juga. So daripada apa yang kita belajar pada hari ini, jika soalan berkaitan dengan daya, uh, kita perlu mungkin menggunakan ketiga tiga konsep yang kita belajar pada hari ini. Jadi pertama sekali jika kita nak menjawab soalan, kita perlu melukis gambar raja jasa bebas untuk kita memahami di mana arah daripada paduan itu tengah uh, berlaku dan melalui gambar raja itu kita dapat mengenal pasti daya apa dan di mana ia digerakkan Okey. Ah ha, itu jawapan okay. si Das. Bagus si Das. Ah si Das ni saya tengok muka dia macam pelakon Bollywood, cikgu. Mungkin dia menjadi pelakon lepas <laughs> habis sekolah nanti. <laughs> Okey, cikgu nampaknya kita dah sampai ke penghujungnya. Cikgu boleh bagi rumusan yang ringkaslah untuk pelajaran kita hari ini. Okey, rumusan yang ringkas. So hari ini um, kita belajar tentang daya paduan. Okey, uh -huh. so selama ni pelajar belajar F sama dengan MA. Saya so, cikgu tekankan sekali lagi, F itu ialah daya paduan. Okey, so kita kalau kita a uh, menyelesaikan masalah berkaitan pecutan pada satu objek, kita kena tengok dulu apakah daya yang bertindak pada objek itu. Mungkin ada geseran, mungkin ada daya tujah. Okay. Dan jika daya itu pada sudut, kita mesti leraikan mereka kepada komponen X dan juga komponen Y. Okay. okay. Yang paling penting, cikgu nak ingatkan, gambar rajah jasad bebas, lukis dahulu sebelum pelajar Cuba jawab soalan itu. Mhm. Mm -hmm. mm -hmm. Okey, baik cikgu nampaknya tamat sudah uh, pelajaran kita hari ini subjek fizik. Jadi, Wani nak ucapkan terima kasih banyak, banyak kepada cikgu Nur Syafiqah binti Haji Muhammad Idris selaku ketua panitia fizik dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Salam Petaling Jaya dan terima kasih Wani ucapkan kepada enam murid kita iaitu Halini, Nur Azman, Brandi Yap. Kita ada Sida Tinesh dan juga Muhammad Zahir. Kak Wani doakan all the best to you. Semoga mendapat markah yang cemerlang untuk subjek fizik dan buatlah ibu bapa anda bangga dan cikgu Syafiqah anda bangga dengan kejayaan anda. Jadi sekian saja dari saya Wani Keri. Kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye-bye! KPM. -bye. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ibu bapa kepada Azman Shah. Harapan saya pada tahun ini, semoga beliau akan mencapai kejayaan yang cermelang. Straight A. So, saya percaya pihak sekolah dan Azman akan mencapai kejayaan ini. I know you can do it. All the best for you. Salam sejahtera. Saya Syahriman, bapa kepada Muhammad Zahir dari SMK Sultan Abdul Samad Talin Jaya. Ingin merakamkan harapan saya agar semua pelajar terus cekal men jalani PDPR dan agar guru-guru terus berkhidmat cemerlang mendidik anak kami meskipun dalam keadaan penuh cabaran. Saya Azrina berharap semua pihak termasuk guru-guru, ibu bapa, penjaga dan semua pelajar tabah bekerja keras dan bekerjasama untuk mencapai kejayaan. Semoga prestasi SMK Sultan Abdul Samad terus meningkat insyaAllah. To all students especially, work hard, get good sleep, eat well, stay healthy physically and mentally and stay safe to all. Never give up. Selamat maju jaya.